So hari ni kita nak buat daging bakar. Okay. Kenapa yang babe? Kalau you nak tumbuk benda tu, kenapa you nak grind? I don't know. Okay, I think it's almost done. Yeah. Oh, first of all, I'm running out of sauce siram. Wish. Makanan kucing je. Tu dia. Daging kita. Massage with tenderness and love. So tomorrow at 11 eh? Yes. Babe, I simpan dekat bawah je kan? Simpan dekat bawah. Alright. Hi guys, I dah sampai dekat my friend's punya rumah. Assalamualaikum. Ni aku pergi tengok dah tak bunyi. Hai. Kau dengar suara aku? Inilah yang Faizal marinate busy-busy semalam tu. Nanti kita tengok. Okey ke tak? Let's do it. Biar aku guna frying pan ni eh. Okey, bahan perapan ni kau guna untuk daging tu aku just letak minyak sikit supaya aku boleh put it on the daging. For me, supaya my meat tak nampak kering dan tak rasa kering. Sementara dia siap masak, kita akan tengok cara pembuatan asam. Oh.